Ready? Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Hari ini saya nak share macam mana pembuatan cangkul, penggunaan yang betul dan cara kerja yang tidak menyakitkan badan. Ya, semua orang pandai menyangkul, tetapi orang yang betul-betul pandai menyangkul, dia boleh menyangkul dari subuh sampai maghrib. Itu telah terbukti waktu saya berpengalaman 5 tahun di Indonesia. Pekebun-pekebun atau petani di sana mampu menyangkul sepanjang hari. Baik, teknik pembuatan cangkul ini saya baru beli dari peladang brand Atlas. Atlas ataupun Atas. Saya tak tahu brand daripada mana, produk mana, tetapi saiz dia saya suka. Sebab kalau cangkul Jawa Timur Indonesia, dia besar lebih kurang setengah inci lagi. Tetapi dia ada satu sistem yang menyebabkan tanah sawah tidak akan melekat pada cangkul. Kita boleh buat sendiri, kalau boleh welding saja bentuk smile di sini ataupun bentuk V. Jadi bila tanah lecak, sangkut tertolak dengan bekas kita welding tu, maka dia tidak akan melekat pada permukaan belakang cangkul ini. Jadi dia tidak melekat. Begitu juga di sebaliknya di dalam. Sayangnya saya tak dapat beli cangkul buatan Jawa Timur masa di sana. Saya ada bawa balik cangkul buatan sendiri. Akhirnya saya misplace. Sampai sekarang saya belum jumpa cangkul saya. Baik, ini syukur saya jumpa pagi ini di peladang. Okeylah, saiz dia boleh saya terima. Batang menurut ini, kalau di Indonesia memang saiz dia batang macam ni, 2 kaki, 1 kaki setengah ke 2 kaki ya. Tapi teknik ini menyebabkan kita teknik penggunaan cangkul yang membongkok lah, which is saya kurang suka cara tu. Teknik ni kalau tak betul cara dia memang makan kaki ataupun putus jari. Baik, cangkul ni saya sebetulnya nak ganti hulu dia, tapi saya belum berjaya melepaskan ni. Sudah saya ketuk-ketuk tak dapat lepas. Mungkin dia pakai gam. Tapi sebelum saya rosakkan batang ni, saya cuba dulu, mana tahu dia ingat kan. Jadi saya terus pakailah. Whatever saya memang suka dia lebih panjang, sekitar 4 ke 5 kaki. Habis ni jangan main tali, tolong sikit. Baik, pembuatan cangkul kita kena ukur daripada hujung sampai ke hujung ni. Contohnya 1 kaki setengah. Contohnya 1 kaki setengah dari hujung ke hujung. Dan mata ke hujung ini pun mesti 1 kaki setengah. So itu cara pembuatan yang betul menurut kaedah ataupun teori dari Indonesia lah. Saya tidak mengatakan ini tidak betul, sebab tidak ada yang tidak betul pada saya. Mungkin yang kurang tepat adalah beli cangkul, pakai sekali, buang di halaman rumah dan tidak pakai-pakai sampai dia reput. Itu di dalam fiqh dinamakan kufur nikmat. Wah, macam ustaz pula. Baik, teknik menyangkul. Teknik menyangkul, kita kalau cangkul kecil mesti menggunakan pendek ni, mesti teknik kangkang dan bongkok badan lah. Menyangkul ini tidak perlu tenaga yang banyak. Dia hanya digunakan tenaga tu untuk angkat cangkul dan lepaskan. Kita bukan membanting sepenuh tenaga. Dan cangkul bukan cara mengorek dia tu seperti ini. Yang biasa saya dapati, orang mengorek tanah, dicangkul kuat-kuat, masuk sampai dalam. Kemudian diangkat. Lama-lama tercabut. Dan cangkul boleh rosak. Kalau teknik untuk membuat lubang, cangkul perlahan-perlahan. Sedikit-sedikit, semakin lama semakin dalam.
Ya. Semakin dalam, semakin dalam. Bukan kita hentam satu kali dan kita congkil. Cangkul tidak direka untuk dicongkil. Ya, kekuatan dia bukan untuk melawan akar-akar yang besar, tetapi kita konsep dia dia makan sedikit sehingga dia besar. Ya, begitu maksud saya. Ini kalau teknik mengorek, ya. Kalau menarah pun sama, kita lebih menggunakan mata. Setiap perkara, setiap benda dia ada mata. Mata pisau, mata parang, mata cangkul. Ya. Kita pun ada mata hati. Iklan saja. Baik. Mata je yang kita kena faham di mana kita nak letakkan mata dengan benar. Ibaratnya kalau parang, kita letak parang, kalau tersengit, maka dia tidak makan, tetapi dia akan terseliuh, tersuis. Ya, begitu juga cangkul. Jadi katakan ini rumput, kita macam mana? Kebun saya ni bersih juga, tak ada rumput saya nak demo. Mari kita demo tempat yang ada rumput. Ini ada rumput jiran sebelah. Baik. Nak membersihkan, kalau teknik ini kaki mesti kengkang. Ya. Sebab kalau tertulis dia akan pergi ke kaki. Ya. So begini saja teknik membersihkan kebun. Atau kalau orang utara kata ini menarah. Ya. Jadi tenaga yang diperlukan hanyalah untuk mengangkat cangkul. Lepas itu hanya hayung saja, selembut saja. Ya. Ya. Kalau kita nak menggemurkan tanah pun sama juga, sikit-sikit saja. Wah, banyak anak-anak ayam malam ni. Ya. Jika anda cangkul dengan teknik ini, menyebabkan anda boleh bekerja sepanjang hari. Sebab tidak force. Ibaratnya kita berjalan dengan berlari. Berjalan, kita boleh berjalan 10 km, 20 km tanpa rasa terlampau penat. Berbanding kita berlari walaupun 5 km, dia cepat penat sebab kita banyak menggunakan tenaga. Kita paksa tenaga. So, menyangkut dengan lama, tekniknya mesti relax seperti berjalan, bukan berlari. Hidup ini sebuah perjalanan. Kalau sebuah pelarian, itu hidup yang orang bersalah lah tu. Kan, pelarian. Ataupun ada masalah. Kan? Santai saja, itu teknik menggunakannya. Tujuan beli cangkul yang kecil ini adalah untuk membersihkan rumput-rumput liar yang hidup di celah-celah pokok yang kita tanam. Macam ini pucuk manis. Jadi tujuan dia untuk membersihkan supaya yang kecil tu dia boleh masuk celah-celah. Begitu juga untuk menggemburkan dia. Ya, begitu saja teknik untuk menggembur dan membersihkan rumput. Ya, ini adalah pokok kacang tanah. Kacang tanah ni mesti selalu digembur supaya akar-akarnya dapat oksigen dan dia lebih mudah merebak di dalam tanah tu untuk pertumbuhan yang bagus.
begitu tekniknya, kan? Uh, ada tanah yang bagus, ini tanah hitam. Kita ambil tanah ini, taburkan di atas dia. Sebaiknya kita gemburkan dulu, baru kita taburkan yang tanah hitam. Ya, kalau beketul begini, ini tidak bagus untuk pertumbuhan pokok. Jadi fungsi petani adalah untuk membantu pertumbuhan dia. Tanah yang keras ini kita mesti hancurkan dia. Kemudian kita ambil tanah yang hitam bekas bakar, gemburkan dia, menjadikan dia batas. Sebab itulah saya tidak membuat batas untuk tanaman yang seperti kacang tanah ini, jagung dan sebagainya. Sebab semasa perawatan dia akan otomatik menjadi batas. Ya. Saya akan gunakan dulu sementara menggantikan yang lebih panjang, sebab saya tidak suka teknik membungkuk. Dah, begitu cara penggunaan cangkul. Kalau anda menyangkul matanya tidak tajam, itu macam kita pakai pisau dan parang lah. Dan kalau tumpul memang lambat, memang tidak selesa. Cangkul ni baru di grind, memang tajam lah. Dan kalau bagus lagi, setelah saya dapat buka kayu ni, saya akan bakar dan saya akan sepuh dengan minyak, dan kedua sepuh dengan air supaya dia mata dia keras. Dia akan, bila cangkul dia akan bunyi krup krup krup, cara bunyi pemotongan akar-akar rumput itu. So lebih seronok, kan? Cuma pantang dia keras, tak boleh digunakan tempat yang berbatu. Itu saja perkongsian saya hari ini. Harap dapat manfaat, ya. Kalau cangkul patah berarti penyangkulnya yang belum tahu teknik. Cangkul ni tak sepatutnya patah dan tak sepatutnya dia rosak lah. Baik, terima kasih daripada saya. Sehingga berjumpa lagi di sesi perkongsian ilmiah pertanian seterusnya. Saya sekadar berkongsi pada yang kawan-kawan yang nak baru belajar, ya, supaya sama-sama berkebun, sama-sama menggunakan cara yang betul. Bukan berarti saya pandai, tidak, tetapi sedikit ilmu saya kongsikan, mudah-mudahan ada manfaat bersama. Selamat tengah hari, teruskan belajar.